Okay, Assalamualaikum guys. Hari ini Pak Lang akan ajar korang satu lagi teknik, iaitu teknik supply and demand ataupun dalam nama lain dia adalah SND. Teknik supply and demand ini boleh dipakai di mana-mana pair, tak kisah minor pair, major pair ataupun di gold ataupun silver. Okey, untuk teknik supply and demand ni ada dua formula, iaitu kita sell di supply dan buy di demand. Supply and demand adalah satu zone yang mana anda aras kepada trader untuk melakukan position buy ataupun sell, iaitu sell di supply dan buy di demand. Konsep dia senang sahaja. Semakin tinggi harga, semakin tinggilah supply. Semakin ramailah orang yang ingin menjual. Dan semakin rendah harga, semakin tinggilah demand. Semakin ramai orang ingin membeli. Okey, dalam SND kita ada tiga keadaan. Keadaan yang pertama adalah di mana keadaan market sedang rally. Rally ni bermaksud uptrend ataupun harga market sedang menaik. Keadaan kedua adalah keadaan di mana base, accumulation ataupun sideways dalam sesuatu zone, terutama sekali dalam small time frame. Dan keadaan yang terakhir adalah keadaan drop, which is market sedang downtrend ataupun harga sedang menurun. Sama macam SNR dengan trendline, SND juga ada syarat dia yang tersendiri. Syarat yang pertama adalah mesti ada base, iaitu zone untuk kita entry. Syarat yang kedua adalah clean traffic. Syarat yang ketiga adalah sama seperti SNR dengan trendline, semakin besar time frame, semakin kuat zone supply and demand kita. Dan syarat yang terakhir adalah one touch only, iaitu hanya satu touch diperlukan untuk membentuk supply and demand. Tidak sama macam trendline dan SNR yang memerlukan lebih daripada satu touch. Okey, dalam supply and demand kita ada dua pattern. Pattern yang pertama adalah continuous pattern, di mana kita hanya ikut flow market. Kalau market uptrend, kita hanya fokus untuk buy, dan market downtrend, kita hanya fokus untuk sell. Ada dua formula untuk continuous pattern. Formula yang pertama adalah rally base drop ataupun RBR. Dekat sini kita boleh lihat harga melakukan kenaikan lalu membuat base di sini dan kembali naik. Di sini kita dapat mengenal pasti satu zone demand, iaitu zone base ini. Apa yang kita perlu buat adalah kita hanya perlu tunggu price kembali ke dalam zone demand kita dan melakukan entry position buy, harga akan terpantul kembali naik ke atas. Untuk formula yang kedua adalah drop base drop, iaitu DBD, di mana price harga melakukan penurunan lalu melakukan base di sini dan kembali turun ke bawah. Di sini kita dapat mengenal pasti satu zone demand, iaitu zone base ini. Apa yang kita perlu buat adalah kita hanya tunggu price kembali ke dalam zone dan melakukan position sell di sini. Price akan kembali mengikut trend downtrend dan terpantul ke bawah. Ini adalah untuk continuous pattern. Pattern yang kedua adalah reversal pattern, iaitu kita melawan trend semasa. Untuk formula yang pertama bagi reversal pattern adalah rally base drop, iaitu RBD. Dekat sini kita dapat melihat harga melakukan kenaikan rally lalu membuat base di sini kemudian drop. Dekat sini kita dapat mengenal pasti satu zone supply kita di sini, iaitu zone base. Apa yang kita perlu buat adalah kita hanya tunggu price kembali ke dalam zone supply kita dan melakukan entry position sell di sini. Price akan melawan trend tadi, iaitu uptrend, dan bertukar menjadi downtrend. Untuk formula yang kedua bagi reversal pattern adalah drop base rally ataupun DBR. Dekat sini kita boleh lihat market melakukan drop di sini lalu membuat base di sini dan naik ke atas membentuk rally di sini. Dekat sini kita dapat mengenal pasti satu zone demand di bahagian base kita. Apa yang kita perlu buat sama seperti sebelum tadi, kita hanya tunggu price kembali ke dalam zone supply kita. Lalu kita meletakkan position buy di sini. Price akan terpantul ke atas melawan trend yang tadi downtrend dan bertukar menjadi uptrend. Untuk memudahkan korang, Pak Lang akan menunjukkan contoh di real chart sebentar lagi.
Okay guys, dekat sini kita boleh lihat pair Euro USD di time frame H4. Dekat sini Pak Lang ada marking satu zone supply di reversal pattern. Okey, macam mana Pak Lang kena pasti ini adalah reversal pattern? Dekat sini kita boleh lihat price memulakan kenaikan di sini iaitu dipanggil sebagai rally dan melakukan sideways kecil di sini yang kita namakan sebagai base dan terus drop ke bawah. Apa yang kita perlu buat adalah kita marking zone supply kita di base tadi dan tunggu price kembali ke dalam zone. Kat sini kita boleh lihat price kembali menyentuh zone kita dengan shadow iaitu entry pucuk dan terus terpantul ke bawah. Okey. Macam mana Pak Lang marking zone ini sama seperti trendline dan SNR. Pak Lang hanya marking keseluruhan candle bullish yang paling fresh. Upper shadow, body dan lower shadow Pak Lang marking semua dan tunggu price kembali ke dalam zone lalu melakukan position sell di sini. Price telah bergerak dari sell position kita ke lowest price sehingga 290 pip. Okay guys, di sini Pak Lang ada satu setup di pair Euro USD time frame H4. Setup ini adalah reversal pattern menggunakan formula drop base drop. Di sini Pak Lang ada marking satu zone demand. Macam mana Pak Lang boleh tahu ini zone demand adalah melalui formula kita drop base drop. Dekat sini korang boleh lihat price memulakan penurunan yang kita panggil drop dan melakukan sideways kecil di sini yang kita namakan sebagai base dan terpantul ke atas iaitu rally. Apa yang kita boleh buat adalah kita hanya perlu tunggu price kembali ke dalam zone demand kita tadi. Lalu kita melakukan entry buy position di sini. Price kembali terpantul ke atas dan turun kembali ke bawah yang menjadi sebagai second entry buy kita. Price kembali terpantul ke atas. Okey, sekarang Pak Lang akan ajar cara untuk marking zone. Sama seperti tadi, kita marking candle bearish yang paling fresh. Daripada lower shadow, body candle dan upper shadow. Di sini kita dapat lihat price kembali ke dalam zone base kita dan terus terpantul ke atas sebanyak 2 kali. Okey, kali ini di pair GBP USD time frame H4, Pak Lang ada satu setup continuous pattern yang menggunakan formula drop base drop. Dekat sini Pak Lang ada marking satu zone supply menggunakan box biru ini. Macam mana Pak Lang boleh tahu ini adalah zone supply? Dekat sini kita boleh lihat price melakukan penurunan ataupun yang kita panggil sebagai drop dan melakukan base di sini lalu melakukan drop balik. Apa yang kita perlu buat? Kita tandakan base kita tadi sebagai zone supply dan tunggu price kembali ke dalam zone. Di sini adalah entry point kita untuk sell position. Price kembali terpantul ke bawah. Macam mana Pak Lang marking zone ini adalah sama macam tadi. Pak Lang marking keseluruhan candle bullish yang paling fresh, upper shadow, body candle dan lower shadow. Mungkin korang susah untuk nampak ini sebagai base. Tapi kalau kita pergi di time frame yang lebih kecil, kita boleh lihat zone ini terdapat base kecil. Kita boleh lihat price melakukan up, down dalam satu zone. Zone ini kita jadikan sebagai zone supply untuk sell position kita di sini. Di sini kita boleh lihat apabila price kembali ke dalam zone, price melakukan penurunan sebanyak hampir 250 pip. Okey, untuk yang terakhir bagi continuous pattern iaitu formula rally base rally dekat sini di
pair GBP USD time frame H4, Pak Lang ada marking satu zone demand. Di sini macam mana Pak Lang boleh tahu ini adalah zone demand? Kerana di sini kita boleh lihat price melakukan kenaikan ataupun rally, lalu melakukan sideways kecil yang kita panggil sebagai base di sini, lalu menyambung kembali kenaikan, iaitu rally. Di sini kita dapat melihat formula kita telah complete dan siap terbentuk. Apa yang kita perlu buat adalah marking zone base tadi sebagai zone demand kita dan tunggu price kembali ke dalam zone, lalu melakukan position buy position di sini. Price kembali terpantul ke atas. Okey, macam mana Pak Lang marking zone ni adalah dengan menandakan keseluruhan candle bearish yang paling fresh ini. Kita marking upper shadow, body candle dan lower shadow. Kesemuanya kita marking. Kita boleh lihat di sini. Terdapat satu base di sini yang Pak Lang pasti korang kurang nampak dengan jelas. Dekat sini kita boleh pergi ke time frame H1 untuk melihat dengan lebih jelas base yang dibuat di sini. Di sini kita dapat melihat price melakukan kenaikan rally lalu melakukan base kecil, drop, rally, drop dan rally. Di sini kita dapat lihat terdapat satu base yang kecil di sini yang kita tandakan sebagai zone demand kita. Apabila price kembali ke dalam zone, lalu kita melakukan position buy di sini, price terpantul ke atas sehingga 210 pips.